Saya masih ingat lagi hari pertama saya jumpa Zalif dan Hafiz. Keluarga Hafiz pindah masuk sebelah rumah saya. Hafiz ni malu-malu ayam, macam takut pun ada. Setahun lepas tu, keluarga Zalif pula. Zalif ni action sikit. Dah lah rebab, perasaan handsome pula tu. Nah, nama saya Razif. Nama saya Hafiz. Tak nak puasa. Zalif, maksudnya tu itu. Zalif tak puasa. Betul lah budak ni. Puasa tak? Satu tak? Boleh, tapi... Semudah itu, bermulalah persahabatan kami bertiga. Walaupun kelakuan kami ni bukanlah yang patut dicontohi. Siapa yang bagi pecah bekas kukis ni? Siapa yang ponteng puasa? Siapa ni? Ha? Kami memang pakar bab-bab ponteng puasa ni. Macam-macam strategi kami ada. Dari kecil sampai remaja. Abang, ni kira sekali ya. Tak puasa? Ayah, ni komia. Oh, Chinese boy, you know. Lentai, halo. Selama berpuasa, kita orang gelap dulu, ha? Ini kalau pembantian awak, ni kau keep clear. Weh, kau buat apa ni? Kau tak puasa ke? Kentut! Tak puasa! Sudah 20 tahun kami terpisah. Tiada kabar, tiada berita. Kuharap Allah Ta'ala mengampunkan dosa-dosa kami bertiga. Ya. Salam. Waalaikumsalam. Alif, dengan kebesaran ilahi, alangkah gembiranya saya dapat dipertemukan semula dengan Zalif. 2 tahun tak jumpa, Cik. Ya Allah. 400 aiskrim. Jap, kenapa aiskrim, Lip? Dekat sana kan ada golongan kanak-kanak, ada keluarga. Jadi bila kita bagi aiskrim ni, dia rasa seronok, gembira. Itu je. Eh, puasa tak? Puasa. Indah tenteram rasa di hati dapat menunaikan solat sebelum kami ke gelandangan. Ki, aiskrim. Sama. Okey, jom aiskrim. Nama saya Hafiz. Saya suka aiskrim potong. Abang dua puasa tak? Puasa. Ni ah, aiskrim. Lip. Pasti ya. 20 tahun lagi kita tengah cari dia. Lip, kita kena cari dia, Lip. Hafiz. Lip. Hafiz. Hafiz. Kau kenal tak aku ni? Razif. Anjir. Kau tengok muka aku. Kau tengok muka aku betul-betul. Kau tak kenal. Aku Zalif, please. Alif, please. Kau Hafiz Hussein, kan? Aku rindu kau. Kita dah jumpa, Dip. Oh,
Assalamualaikum. Alif. Selamat hari raya, Jip. Maaf saya batin, Jip. Selamat hari raya, maaf saya batin juga, Jip. Jom, jap, masuk. Jap, Jip. Kenapa ni, Jip? Jip. Sebenarnya ni, Jip. Aku ada istimewa untuk kau. Apa dia? Hafiz. Rupa-rupanya, sejak malam tu, Zalif telah tolong uruskan Hafiz dan memberi beliau peluang hidup yang baru. Puas tak? Dah. Jom, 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 jemput. Indah tenteram melanda hati, aman menyelubung zahir dan batin. Inilah berkat hidup berkomuniti, dikelilingi insan penuh prihatin. Umpama aiskrim dingin dan teguh, sejuknya hati bila merasa. Begitu manisnya komuniti yang kukuh, saling membantu sepanjang masa. Ha, dah macam reunion pula ya. Dah bertahap panjang belaka ya. Ramadan baru ni, puasa tak? Puasa! Puasa!